Awang ba ama ani ba ani farak ta bani na maram moi ra ga farak ta bani maram moi ga awang de le pe tar sing si tieng ani ji ting ba ro ta ne as put ka jal oi kum jale ma Hadze, we saat di mana buat saat ini kan? Kerai lagi ya. Terus bayar cale. Tinggi banget gua. Nang bayar cale. Nang bayar. Mana lah mahu tu? Mana bayar cale? Sabu, nampu kita. Zuo, bang, darling, ke. Hei, dah keluar si cawal buat kan? Hukta. Nung sihir, kumang kita tak dia nak. Kumang kita tak tuan. Saya dah di pakar dia tu tak. Tuan esok ni dia orang. Tuan kan yang kip mekap kip pada kemukan. Kali mana? Sumeh, kau ni nak habis sumeh? Tahu mula betul, report tu. Tahu ke? Oh, sejak ni pun mampung cara nak tahu tu. Five, six, seven, go!